Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cikgu harap semua anak murid cikgu berada dalam keadaan yang sihat, insya-Allah. Jadi hari ini cikgu akan mengajar matematik. Kita akan teruskan dengan tajuk bahagi masa. Okey. Dalam bahagi masa ni, cikgu akan tunjukkan contoh soalan. Contohnya soalan yang pertama, cikgu akan buat satu unit. Contoh, kita akan tunjuk contoh soalan yang ada unit jam sahaja, yang ada unit minit sahaja. Okey, dan contoh soalan yang seterusnya, cikgu akan tunjuk dua unit. Contoh dalam soalan tu, cikgu akan tanya ada unit jam dan minit ataupun unit minit dan saat. Okey, boleh? Kita akan teruskan pembelajaran kita hari ini dengan menggunakan buku teks jilid 2 matematik tahun 3. Okey, boleh buka muka surat 43. Kita buat soalan B. Okey. Jadi soalan B tu soalan kita 174 minit bahagi dengan 6. Kita selesaikan, kita buat dalam bentuk nazir. Salin 174 minit bahagi dengan 6. Okey. Macam kita buat sebelum ni, kalau bahagi je, tolong tunjukkan sifir dekat tepi. Senaraikan sifir. Sekarang ni soalan kita sifir 6. Jadi tolong tunjukkan sifir 6 untuk selesaikan soalan ni. Sifir 6. Kita mula daripada sifar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sifar 6, 12, 18, 24,
bahagi dengan 3. Okey, kita cuba sama-sama. Ibu saya soalan, kita cuba sama-sama. Soalan muka surat sama, kita guna soalan T. 24 jam, 57 minit kita bahagikan dengan 3. Nampak dekat sini kita ada 2 unit, iaitu unit jam dan unit minit. Unit jam dan unit minit. Okey, sekarang 57 minit bahagi dengan 3. Jadi kita senaraikan sifir 3. Sebab kita nak bahagikan guna sifir 3. Okey, senaraikan sifir 3. Sifar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sebab 3, 6, 3, 9. Tak sama. Kena pastikan sama nanti kamu salah ambil pula. Kita mulakan dengan nombor sifar lah mula kan. Okey, jadi sekarang kita boleh selesaikan soalan kita. Kita nak mulakan satu persatu boleh? Cuba kita try satu persatu. Kalau kamu nak terus, ada orang yang jadi terus, oh 24 kat sini, 2 kecil kat 3, terus dia ambil 24 kat sini. Boleh, tapi kalau nak cuba satu persatu pun boleh. Contoh, kita tengok nombor satu, kita tengok nombor yang pertama. Ada berapa dapat 3 dapat 2? Kita tengok kat sini, ada nombor 2? Tak ada. Jadi kita pilih sifar. Kalau sifar
kamu buat dalam buku aktiviti nanti. Untuk hari ini, di sini sahaja. Sampai sini.